memang kita orang Islam ni tidak boleh mengekalkan perlembagaan kafir, tak boleh. Tak boleh. Sebab tu kita bila kita merentas di Kelantan, hak mana kita boleh ubah, kita ubah. Kalau ikut peraturan perlembagaan kafir boleh berlaku nak berapa. Orang nak zina kita wilasih. Orang nak judi kita wilasih. Orang nak maksiat kita wilasih. Tapi kita dengan kuasa yang ada, kita tak bagi. Kita tak benar. Jadi kalau kita mengekalkan perlembagaan kafir, kita berasa perlembagaan itu lebih baik berbanding dengan hukum Allah. Aku sok akidah sungguh. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Tidak boleh bagi mukmin lelaki dan mukminah perempuan apabila Allah dan Rasulnya telah menentukan sesuatu hukum dan keputusan, tak boleh dia buat pilihan yang lain daripada ketentuan Allah dan Rasul. Sesiapa yang derhaka kepada Allah dan Rasul, sesungguhnya dia telah sesat dengan kesesatan yang amat jelas dan nyata. Memang kalau kita kata politik suku, agama suku, rusak akidah sungguh. Patut terima kasih Tok Guru Haji Hadi royak, Tok Peti tak royak. Patut Tok Peti kena terima kasih mujur merayak, aku takut kena pecah. Barang ni sepatut hijau aku, apa tu begitu? Adia pula marah. Politik ni apa dia politik? Politik dalam bahasa Arab disebut siasah. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Kanat Banu Israel tasusuhumul anbiya kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar." Bani Israel itu yang menjadi pemimpin politik mereka ialah nabi-nabi mereka. Tiap-tiap kali bila seorang nabi wafat, Allah Taala ganti nabi yang lain. Ia menjadi pemimpin agama dan pemimpin politik. Dalam Al-Quran firman Allah Taala, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ingatlah ketika Tuhan kamu berfirman kepada para malaikat, "Sesungguhnya aku akan jadikan seorang khalifah di atas muka bumi." Apa makna khalifah? Al-Imam Al-Mawardi, seorang ulama besar dalam mazhab Syafi'i, menyebut di dalam kitabnya Al-Ahkamus Sultaniyah, dan Ibnu Khaldun menyebut di dalam kitabnya Al-Muqaddimah, makna khalifah ialah khilafatun nubuwah fi hirasatid din wa siyasatid dunya bi. Makna khalifah ialah pengganti nabi dari segi menjaga agama dan memerintah dunia dengannya, ai bidin, yakni dengan agama. Kena merintah negeri, merintah negara, merintah dunia dengan ajaran agama, dengan ajaran Allah Subhanahu wa taala, tuan kepada dunia ni. Macam mana kita nak kata politik suku, agama suku? Saya baca tulisan ada seorang ustaz muda mari daripada negeri Kayangan. Jadi pandangan-pandangan dia tu di awang-awangan lah, barang mari Kayangan. Dia kata tak ada apa-apa kalau kita kata politik suku, agama suku pun. La haula wala quwata illa billah. Dia kata kalau kita maksudkan politik itu politik fitnah, memang tak ada kena mengena dengan agama. Siapa dia kata tidak kena mengena dengan agama? Politik fitnah pun ada kena mengena dengan agama. Politik fitnah haram. Cuba rayak kamu satu benda hak tak kait dengan hukum agama. Cuba rayak satu benda. Biar dia rayak kamu dia. Belok cing ada hubungan dengan agama. Kau belok tak ada hubungan dengan agama. Berasa nak belok, belok ada dewan. Boleh? Terang, nak tahu nak akan nyapa lah.
rasa nak cik boleh cik dalam dawa ni? Pasal banyak tak kaya dengan agama? Ada. Nabi ajar, idza ataitumul ghaid fala tastaqbilul qiblah wala tastadbiruha. Kalau mu nak cik nak berok, jangan ngandak kiblat, jangan tungi punggu ke kiblat. Dan Nabi ajar kepada kita masuk tandas. Sunat masuk kaki kiri dulu. Baca doa pula, Allahumma inni a'udzu bika minal khubuthi wal khaba'is. Keluar dengan kaki kanan dulu. Kecil berok ada kaitan dengan agama. Eh, politik tak ada kaitan dengan agama. Padah Bibi UMNO duk menipu pun. Kerana ajaran tak ada kaitan dengan agama. Bila kita ada kuasa ikut kita, nak apa pun tak apa. Nak lapar, royalti minyak orang apa, kita punya pasal. Pasal kita ada kuasa, orang tak boleh buat apa kita. Betul ke lagu tu? Bila kita ada kuasa, kita boleh fitnah. Nak fitnah, siapa-siapa dia, ikut kita lah. Melalui media masa, dengan TV, dengan sok khabar, macam-macam. Liwak lagi, zina lagi. Boleh ke? Apakah politik fitnah tak ada kena mengenang agama? Ada. Haram. Tak ada benda yang tak kait dengan agama. Makan kait dengan agama, kecek kait dengan agama, muni kait dengan agama, menega kait dengan agama, meletoh kait dengan agama. Tak ada benda yang tak kait dengan agama. Eh, boleh politik suku, agama suku. Ngaji dua tu. Ngaji dengan ulama kayangan. Pasal kayangan tu cerita bawang putih, bawang merah, boleh lah. Cerita batu belah, batu takut, boleh lah. Hak agama jangan main.